Round one. Fight. Round three. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Ha! KO. Round three. Fight. KO. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Yeah.
Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Round one. Fight. Yeah!
Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. Final round. Fight. Perfect. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Set.
Ha!
行きます。
two. Fight. Round three. Fight. Round three. Fight. Round three. Fight. Yeah.
Round 4. Fight. Yo! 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 KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Yo! Ho! Pa! Pa! Yeah! Ho! Go! Oh! Yeah! Oh! Oh! Round 2. Fight. Round 3. Fight. Yeah.
KO. Round 4. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah.
Fight. Yo. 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 Go. KO. Round two. Fight. Yo. Stop. Yo. Perfect. Round three. Fight. Yo. KO. Round four. Fight. Yo. KO. Speed and wait.